Okey, kita sambung semula. Okey, variance ya. Variance ni adalah satu ukuran serakan ya. Satu indeks yang digunakan untuk menentukan bagaimana data itu tertabur ya. Jadi variance dia saling digunakan dengan standard deviation ya. Nanti saya akan tunjukkan hubungan mereka ya. So variance adalah digunakan untuk menentukan ukuran satu serakan data ya. Jadi ukuran dalam variance ni ya, kalau sesuatu data anda dapati bahawa variance ni besar, maksudnya data-data dalam taburan anda ya jauh daripada mean ya. Sama ada jauh tu maksudnya ke kiri atau ke kanan ya. Katakan di dalam kes kita sini kita ada banyak data di sebelah kiri, yang ini data sebelah kanan. Okey. Jadi kalau kita perhatikan bahawa dia agak macam lebar ya. Maksudnya di situ adalah variance-nya besar ya. Data-data anda adalah jauh daripada mean. Ini mean ya. Jadi kalau misal kata anda memperolehi variance yang kecil, you get a small variance, maksudnya data-data anda adalah berhimpit-himpit di sekitar mean ya. Katakan sini mean, data anda semuanya duduk menghampiri, berhimpit-himpit di sekitar mean ya. Itu adalah indikator kalau kita ada dua ukuran ya. Satu memberikan ukuran mean standard deviation yang besar atau variance yang besar, satu lagi adalah variance yang kecil. So kita dapat bayangkan bahawa bagaimana rupa serakan data tersebut ya. Jadi variance ini adalah digunakan untuk menunjukkan serakan data sejauh manakah ianya tertabur di sekitar mean ya. Jadi ini adalah secara detailnya okey, mana asal usulnya variance ni. Alright. So first sekali adalah variance-nya adalah jadi kalau kita lihat ia ni adalah bermula dengan kiraan deviation ya. Deviation ini adalah kita ingin mengetahui berapa perbezaan antara data kita dengan mean ya. So misalnya ini data kita y tolakkan dengan y bar. Okey. Y tolak y bar, alright. Y adalah data kita, alright. Tolak dengan y bar. Okey. Y bar ini adalah mean ya. Jadi kalau setiap data kita tolakkan dengan y bar, maka kita akan dapat deviation ataupun sisihan ya, deviate. So daripada situ kita boleh tengok kalau nilai kita skor kita besar daripada mean, kita akan dapat positif. Kalau nilai skor kita excuse me. Kalau nilai skor kita kecil daripada mean, kita akan dapat deviation yang negatif ya. Jadi kalau nak kira di sini the deviation of 102 ni, katakan skor 102 daripada mean, okey, just tolak aja. Alright. Tolak saja 102 tolak dengan mean. So 102 tolak dengan mean, kita dapat negatif. Okey. 8.54 negatif. Kalau nilai itu besar daripada mean, kita akan dapat nilai deviation yang positif. So, apa akan jadi kalau kita jumlahkan y tolak y bar ni? Kalau kita jumlahkan, okey, setiap y tolakkan dengan y bar ni, alright, ataupun kita jumlahkan semua deviation. Deviation ni ada positif dan negatif kan, okey. Kalau ini kita jumlahkan, kita akan dapat sama dengan kosong.
ya. Jadi untuk mengelakkan kalau terjumlahkan sama dengan kosong, kita kena square kan. Okey. Ini adalah dipanggil deviation square. Maksudnya di sini tujuan kita buat y tolak y bar square ni adalah untuk mengelakkan daripada mendapat nilai kosong. Okey. Jadi setiap deviation itu nanti kita akan kuasa 2. Okey, misalnya tadi 102 tolak dengan 110 dapat negatif 8 kan. Jadi untuk menghilangkan negatif ni kita kuasa 2 kan, so kita akan dapat 72.93. Okey. Jadi bila semuanya berangka positif, maka bolehlah gunakan rumus variant ini. Alright, supaya tidak jadi kosong. Jadi variant ni ya, saya tunjukkan dia punya rumus dia y I tolak y bar squared, okey, bahagikan dengan n minus 1 n minus 1 ni kalau ianya sampel. So dengan kata lain, alright, variance ni simbolnya ada sigma squared gitu kan. Okey. Jumlah y, setiap y tolakkan dengan y bar squared ini adalah dipanggil sum of square ataupun dipanggil nama SS. Okey. Jadi sum of square ni adalah jumlah setiap data tolakkan dengan min data tersebut dikuasakan 2 dan dijumlahkan. Okey. Jadi yang kata lain, variance sama dengan sum of square divided by n minus 1 ya. So n minus 1 ini okey, ni nanti kita akan belajar ini dipanggil DF ataupun degree of freedom ya. So variance sama dengan sum of square bahagikan dengan degree of freedom data. Okey. So ini adalah simplification bagi rumus inilah ya. So kalau kita perhatikan nak dapat variance, ianya kita dapat sum of square dulu. Ya, ini jumlah setiap tolak dengan min kuasa 2 dan jumlahkan. Okey. Dan dibahagikan dengan n minus 1 ataupun dipanggil degree of freedom. Nanti you akan jumpa dalam masa you nak buat ujian-ujian statistik, kita akan guna perkataan degree of freedom ni dan dalam jadual juga. Okey. So jadi kalau setiap data itu ditolakkan dengan min dan dikuasa 2, okey, dijumlahkan, ini kita akan dapat sum of square ya. So sum of square itu adalah 2825.39 ya. Jadi itu bukan variant lah, itu adalah sum of square dulu. Jadi last step kita bahagikan dengan bagi populasi, okey, variance dia adalah sum of square bahagikan dengan n. Okey. Ingat n ini adalah n besar. Okey. Manakala kalau sampel, kalau you gunakan sampel, okey, dia punya variance instead of n, dia kena pakai n minus 1. Okey. So rumus ini adalah variance yang kita gunakan adalah y I tolak y bar square, jumlahkan semuanya, okey, bahagikan n minus 1 ya. Ini zaman saya belajar saya kira tangan lah ya. Jadi sekarang ni you tak perlu kira manual, alright, you boleh gunakan SPSS, just klik aja dia keluar ya. Tapi bagus juga kalau you tahu dari mana asal usul nilai itu, dari mana dia datang kan. Jadi
untuk permulaan ni sebagai basic ni macam matematik lah kelas ni kan, ya. Uh, Bila you buat keadaan sebenar nanti tak ada pun dia kira pun. Okey, semua ni komputer yang akan kirakan untuk you. Okey. Alright, so variant bagi kelas A ni adalah kita dapatkan, ini adalah dia punya sum of square dia, ini adalah dia punya degree of freedom dia. Alright, so ini bahagikan ni, so 2825.39 bagi 12, so ini adalah dia punya variance. Alright, jadi ini untuk kelas A. Okay, cuba you kira variance bagi kelas B. Okay, variance bagi kelas B. Menggunakan step yang sama, okay, you dapatkan variance kelas B. Jadi bila kita ada dua ukuran variance, maka daripada situ nanti kita akan boleh katakan bahawa bagaimanakah data itu, adakah data itu tertabur menghampiri mean ataupun menjauhi mean. Maksudnya katakan you dapat bentuk A begini, okey, kalau you dapat bentuk B begini, so you katakan bahawa serakan A adalah lebih jauh. Tapi kalau you dapati B lagi lebar lagi, okey, so you akan katakan bahawa serakan data B adalah lebih tersebar berbanding dengan A. Itu berdasarkan maklumat daripada variance. Tapi kalau kita tengok tadi, saya rasa B akan mempunyai variance yang lebih besar kan, sebab ada seorang tu 162, yang paling low 80 kan. Yang ini saya rasa A dia macam ni, B dia mungkin lagi kembang lagi kangkang lagi lah, ya. Alright, so actually bila kita adakan variance ni satu dia masalah dia bergantung kepada unit tau. Okey, jadi kalau nilai data anda beribu-ribu, okey, you akan dapat nilai variance yang ribu-ribu, ya. Jadi bila you dapat nilai ribu-ribu pun susah jugalah nak gambarkan. Kepala otak kita ni nak menggambarkan benda yang beribu-ribu ni agak rumit sikit kan. Jadi untuk lebih standard, alright, kita kuasa 2 je, kita square root. Bila kita square root, alright, kita gunakan satu ukuran yang standard, ya. Ukuran itu dipanggil sisihan piawai ataupun standard deviation. Kalau orang tanya you, apa standard deviation? Actually standard deviation ni square root punca kuasa 2 daripada variance, iaitu kedua-duanya adalah untuk menunjukkan bagaimanakah data itu tertabur, ya. Dikatakan the square root of the variance reveal the average deviation or observation from the mean. Sama je, ya. So selalunya kita pakai standard deviation, ya. Sebab standard deviation ini juga adalah satu unit yang standard, ya, dalam kita menentukan peratusan ataupun kebarangkalian apabila kita melakukan ujian-ujian inferensi nanti. So we be familiar with standard deviation unit, ya. Jadi maksudnya kalau standard deviation you besar, maksudnya serakannya data itu besar. Kalau serakannya itu kecil, alright, standard deviation you akan dapat nilai yang kecil. Sama macam variance, sebab both adalah saling berkait. Kalau saya bagi anda sisihan piawai, saya suruh kamu cari variance, so jangan pakai formula. Okay, you just kuasa 2 je nilai sisihan piawai. Begitu juga dalam soalan exam. Kalau misalnya kata soalan exam tu bagi variance tapi dia suruh cari sisihan piawai, you just square root saja. Okey, jangan panik mengatakan calculator nak cari formula apa nak pakai kan. Okey, you just square root saja. Okey. Jadi mudah aja, SD standard deviation sama dengan square root variance. Okey, kalau nak tahu formula dia inilah, ya. Formula ni tak payah hafal kot. Okey, sebab exam pun online kat rumah. Ni buka lah apa buku sekali pun. Jadi dalam kes kita tadi,
uh, ini adalah variance kita 235.45. Kalau kita punca kuasa 2, kita akan dapat 15.34. So kita katakan the average of person deviation from the mean IQ of 110 is 15.34 IQ points. Okay, so kita dah settle tentang standard deviations ni, alright. So apa itu deviation? Deviation adalah, saya ulang balik, setiap data tolakkan dengan mean. Okay, ni kalau x, x bar, kalau y, y bar. Ni simbol saja, tak kisah. Okay, division square x tolak x bar kuasa 2. Okay, sum of square tambah ni, jumlahkan x tolak x bar square, atau simbol dia SS, bukan Nazi punya simbol tu, SS. Alright, so variance adalah SS bagikan dengan degree of freedom, okay, ataupun n minus 1. Okay, so standard deviation adalah punca kuasa 2 variance. Itu saja. Okay, jadi ini adalah step ataupun perkara-perkara, istilah-istilah yang kita gunakan bagi menentukan serakan bagi sesuatu data. Itu kita menggunakan variance ataupun juga standard deviation. Variance dalam bahasa Melayu variance lah. Standard deviation kita pakai sesian piawai. Jadi sebagai maklumat juga, dia kata larger standard deviation is equal to greater amount of variation around the mean. Okay, ini saya dah tunjukkan tadi. Katakan di sini dia mempunyai both data, kedua data mempunyai mean yang sama. Ini adalah 25, mean dia, mean 25. Jadi kalau ada satu data tu sesian piawai dia 3, satu lagi data tu dengan mean yang sama, sesian piawai 6. So kita gambarkan bahawa bentuk dia yang ini lebih kembang, lebih lepek, yang ini dia lebih rapat. So, kesan dia adalah lebih meninggi lah, ya, banding yang ini. Bayangkan macam burger lah, burger kan, cuba you tekan burger kan, dia penyek kan, dia lepek kan. Okay, so dia kata SD equal to 0, sesian piawai ni sama dengan kosong. Bila semua data itu sama. Okay, katakan you ambil data dalam kelas tu, you ambil umur usia mengikut tahun. Okay, you ambil tingkatan 4. Semuanya you kata okay, berapa umur? Semuanya 16 tahun. So tak ada seorang pun yang 18 tahun. So tak ada beza. Kalau semua data dalam satu set itu sama, maka kita akan memperolehi SD sama dengan kosong. Okey, siap. Bagusnya SD ni, ya, kalau kita rescale maksud dia apa? Kita ubah skala dia. Okey, dia punya nilai SD juga akan mengikut scale kita. Okey, kalau ini you darabkan dengan 10, dia punya sesian piawai juga akan mengikut scale yang kita gunakan, ya. Tapi yang paling besar di sini, dia kata SD sama macam mean juga, dia infected by the outlier cases. Okey, jadi you pun tahulah kan, nilai XD sesian piawai ni asal usulnya kita memerlukan data daripada mean, ya. Oleh kerana mean dia akan dipengaruhi oleh outliers, so dia berjangkit lah. Okey, so sesian piawai juga akan turut terjejas ataupun dipengaruhi oleh kehadiran outliers, ya. Jadi bila
kita keluarkan output SPSS, ya, kita minta keluarkan descriptive statistik, ya. Kalau you gunakan data yang tadi you key in, selalunya descriptive statistik ni dia akan melaporkan, yang pertama dia akan melaporkan bilangan case kita, N. Kat sini N berapa? Dalam case kita 13. Missing maksudnya ada tak data yang tak isi, tak ada, kosong. Lepas tu mean, okey. Yang mustahak adalah mean, CMPRY, variance, skewness, kurtosis, range, percentile, 25th percentile, 50th percentile dan juga 75th percentile. Cik, mana median, cik? Median ni lah. Ni. 50th percentile ni adalah median. Okey. Jadi untuk interquartile range 123.5 tolak dengan 97.50 untuk kelas A. Q3 tolak Q1. Jadi dia akan dapat interquartile range. So kalau dalam exam, dalam quiz saya bagi data begini, suruh cari outliers ataupun apa. Alright, so you just klik sini, tengok saja. Okay, pilih dia. Tapi yang mustahak sekarang ni, okay, you tahu mana datangnya. Okay, kalau you tengok sini variance, you cuba you punca kuasakan ini, you akan dapat ini. Ya. Skewness. Skewness ni adalah ukuran bagi kepencongan. Okey. Yang sini dia ada nilai positif dan juga negatif. Nanti kita akan masuk pada skewness lah. Okey. So dari segi measure of central tendency dan dispersion ini, sebenarnya kita perlu melaporkan, okey, central tendency ni base kepada data kita, ya. Kita jangan bantai semua sekali, sampai jantina pun you bantai dapat mean, kan. Kalau mean bagi jantina nak cakap apa, antara lelaki dengan perempuan, takkan nak tulis pondan kot, kan. Tak boleh lah, kan. Sebab tu dalam IC you ada dua nombor je, genap atau ganjil, kan. Alright. So ini panduan lah, ya. Nominal, ordinal, interval. Bila data you berbentuk interval, okey, semua benda ni boleh pakai. Okey. Kecuali bila data itu spencong, you tak sesuai pakai mean, you pakai median. Tapi secara umumnya data berbentuk interval atau ratio. Interval ni IQ, interval score exam, interval, okey. Ratio berat dalam kilogram ke dalam pound ke, okey. Bilangan anak ke, okey, pun ratio juga. Jadi ordinal yang boleh pakai mode, median. You jangan laporkan ni, dua ni tak mau. Okey. Nominal macam jenama kenderaan, kan. You just gunakan mode untuk menentukan central tendency. You misalnya kata nak tengok apakah jenis kereta yang digemari oleh penduduk di Malaysia, misalnya kata, kan. Okey. Jadi selalunya ni lah, kan, Honda, kan. Okey. Kalau pakai Honda lagi nampak lebih handsome, kan, berbanding dengan Proton macam atuk-atuk lah, kan. Okey. So di situ you hanya melaporkan mode. You jangan beri mean bagi data yang bersifat nominal. Okey. Jadi data yang berbentuk interval saja yang boleh digunakan pakai ke semua sekali. Okey. Manakala nominal hanya mode, ordinal, mode dan median tak perlu laporkan standard deviation dan sebagainya. Okey. Jadi standard deviation ni hanyalah untuk data bersifat interval atau ratio. Saya rasa you tahu, kan, apa beza interval dengan ratio. Okey.
Jadi kalau lupa saya ingat balik, ratio ni dia mempunyai nilai kosong yang bermakna. Okey, misalnya 0 gram, tak ada. Okey. Uh, you ada emas 10 gram. Saya tak ada, saya 0 gram. Saya boleh katakan you ada 10 kali berat emas berbanding dengan saya. Okey. Interval ni dia mempunyai nilai kosong, dia ada beza antara satu dengan yang lain. Kita boleh tahu jarak dia, tapi dia tidak mempunyai nilai kosong yang bermakna. Okey, misal kata suhu. Kalau you kata suhu kosong, takkan you kata tak ada suhu. Sedangkan ada lagi suhu yang lebih sejuk daripada kosong kan. Serupa dengan IQ. Kalau you dapat exam ujian IQ, budak tu dapat IQ sama kosong, takkan you nak kata awak tak ada otak kan. So kat situ kosong tu bukan maksudnya tak ada. Okey, dia just ukuran kosong ajalah ya. So yang ini kosong yang tak bermakna, yang ini kosong yang bermakna. Okey, ratio itu dia beza. Tapi dalam social science ya, interval dan ratio ni kita anggap benda yang sama lah ya. Sebab tu dalam SPSS dia ada nominal, ordinal dan scale je ya. Yang pure science yes dia pakai ratio, tapi kita anggap interval dan ratio ni sebagai satu benda yang sama, sebagai scale ya, table scale. Jadi bagi penulisan ya, kadang-kadang you baca buku, you kena tengok notation yang mereka gunakan lah. Okey, bila population dia pakai size n besar, simbol mean dia pakai mu, variance dia pakai sigma kuasa 2. Okey, sample n kecil, anything with bar, x bar, y bar, z bar, suka hati lah apa nak bagi nama pun, tapi mesti ada bar. Kemudian s square. Okey, sebagai SD tetaplah samalah, CCMPY sama both. Alright. Jadi itu dia, kita dah habis cover sampai sini. Alright, tentang descriptive statistik ya. Selanjutnya kita akan pergi kepada box plot. Jadi box plot ni sebenarnya adalah sama juga dengan carta-carta yang lain, tapi dia sebagai satu gambaran bagaimana data itu jika kita bahagikan mengikut kuartal. Yang kita tahu tadi bahawa Q1, Q2, Q3 adalah first quartile iaitu 25%, okay. Q2 adalah 50th percentile atau 50%. Okey, jadi kalau sini 25, sini 50, sini 75 di ujung ni. Okey, jadi bila gambar box plot ini dia menggambarkan maklumat pada kita kedudukan dalam kotak ni ya. Dalam kotak ini data itu mengandungi 50%. Okey, 50% data itu terkandung dalam kotak ini ya. Jadi ini tolak ini, jarak ini adalah interquartile range. Garis tengah ini, garis tengah ni, ini adalah median. Jadi kalau data itu normal, okey, kita akan dapati bahawa dia akan duduk di tengah-tengah ya. Jadi ada dua misai ni, dia panggil whiskers ni. Alright, ini adalah nilai minimum, alright. Ini adalah nilai maksimum ya. Selalunya dalam output SPSS ya, dia akan bagi satu tanda asterisk ya. Asterisk sama ada nilai itu kalau outliers besar dekat situ ataupun outliers kecil belah sini. Selalunya dia akan bagi salah satu. Jarang jumpa ada dua outliers kiri dan kanan ya. Jadi kalau ada dua, dia akan jadi average out, right. Jadi selalunya dia akan produce satu saja, okey, outliers. Jadi daripada situ kita akan tentukan sama ada bentuk kita taburan interdata itu normal. Nak tahu normal atau tidak, you tengok misai lah.
Kan whiskers ni pendek je. Kan sini. Tengok sebelah kanan ni, misai dia panjang. Jadi cuba bayangkan kalau saya ada misai sebelah panjang sebelah pendek. You kata saya normal ke? Mungkin you kata tak normal je Zul, misai panjang sebelah. Okey, serupa juga yang ini. Okey. Bila jadi you dapat output box plot ni, alright. Tak seimbang dia punya misai ni, alright. Itu adalah bentuk taburan yang tidak normal, ya. Jadi ini contohlah ya. Kalau misalnya kata tak ada outliers, dia tak ada bagi asterisk kat sini ya. Okey, jadi kalau you kata 162 ni outliers, alright. Ni bukan ya. So ini juga kalau you nampak bentuk dia macam ni. Okey. Bentuk histogram. Ini adalah antara panduan untuk kita menentukan sama ada data kita itu berbentuk normal ataupun tidak. Okey. Kalau tak bentuk normal berlaku skewed. Ini ada potensi untuk skewed, tapi dia banyak juga lah. Skewed ni ada tahap-tahap dia. Tahap yang teruk adalah sehingga wujudnya outliers. Alright. So dekat sini lah. Alright. Sini adalah indikator bagi skewness. Ya. Jadi kalau kosong perfect. Okey. Kalau bawah daripada 0.5 kiri dan kanan, okey, itu dianggap masih normal lagi. Okey. Kalau 0.5 hingga 1, okey, itu terdapat sedikit pencongan. Okey. Jadi kita tengok pada beberapa buku lah ya, ada yang akan bagi range antara above 1.96, right? Besar daripada 1.96 positif negatif. Anything besar daripada ini atau kecil daripada negatif 1.96 itu akan mengalami pencongan, terdapat pencongan. Jadi kalau anything here, okay, so antara A dengan B ni, yang mana lebih pencong? B lebih pencong. Kita tengok ni 1. Okay, A 0.5. Maksudnya kalau A saya boleh bayangkan bentuk dia macam ni. Okay, kalau B saya bayangkan bentuk dia, oleh kerana ada seorang tadi 162 kan. Sini A, sini B. Contoh. Okay, base kepada skewness. Maksudnya dari segi pencongan, B lebih pencong berbanding dengan A. Ya. Jadi skewness tadi saya berdasarkan kepada nilai tadilah, ya. Positif atau pencong ke kanan, skewness 0, perfect, symmetry. Kalau negatif adalah pencong ke kiri. Okey. Ini adalah kurtosis. Kurtosis adalah kebuncitan puncak itulah. Ini okey. Ini kurang kita pakai, tapi yang lebih penting kita pakai skewness untuk menentukan bentuk distribution, ya. Ini macam you belajar sains sukan jugalah. Flat T, meso, lepto. Ni orang yang kurus, orang yang sado ni kan. Ni yang flat, badan shape flat kan, gemuk square kan. Tu begitu juga dengan bentuk taburan. Jadi positif, bila berlaku positif, bila mean lebih besar daripada median, positif. Okay, negatif bila mean lebih kecil daripada median. Ya. Ini dia punya detail lah. Shape of distributions ini berdasarkan kepada mode. Kalau merujuk kepada mode, ada satu mode kat sini dipanggil unimode. Kalau ada dua mode dipanggil bimode. Kalau ada bersegi-segi macam ni, banyak mode, multi mode. Ya.
Jadi kalau ini kita berhati-hati jugalah terutamanya kalau data kita itu mempunyai mode yang lebih daripada satu, kemungkinan kita akan tidak dapat bentuk taburan normal. So kita kena do something about it. Okey, kita berhenti di sini dulu sebelum saya sambung kepada jadual contingency.